Mau nih. Nih. Wow nih. Nih ona. Oh my god nih. Bakal ona. Wow. Nih ona. Oh my god. Oh my god. Wow. Oh my god. Wow. Cuma awan nih. Oh god. God. Wow nih. Nih gue nih. Nih pohonnya lah. Wow nih. Nih. Oh my god. Nih. Nih. Oh my god. Wow. Om tani ke bopo dong lah. Taruh. Kedam ngok pada wah. Wah nih, nih nih, wow nih, aku nih, wah, oh my god nih, wow nih, oh my god nih, aku nih. Wah nih, nih, oh my god, nih, aku, nih, aku homer wah, wow nih, oh god nih, mana lupa nih ya, nih, nih, oh my god nih, nih, oh god nih, nih, wow nih, lupa gue nih, oh god, wow, ah, ini di sana, nih, wow nih, oh god nih, nih, lupa gue nih. Wow nih, oh god, oh my god nih, nih, oh nih, boleh tuh nyapa, oh god nih, pungso, oh god nih, wah, apa ini cara? Nih, wah, oh god nih, wah, oh my god nih, wow nih. Nah, oh my god, wow nih, oh my god nih, wah nih, kau lah, ini wah nih, wah, nih, wah nih, oh my god nih, oh kau nih,
Wah. Rokok. Wah. Oh my god. Wah. Ya. Oh, so cool one. Wow. Oh my god. No. Wow. Oh my god. Now. Now boom. Now wah. Toko. Wow. Tuan ini ringkih wah pun ya. Toko ni. Wow. Oh my god. Toko ni. Wow ni. Toko ni. Oh my god. Wah. Oh my god. Wah. Toko ada ni cerah nang wah ni. Ada wah nama sebuk tu ni. Wow ni. Ada mau serai wah ni. Toko wah ni. Wow ni. Wah. Ini nama panah naik apa ni. Wah. Jangan tahu lah apa tu ni. Mau sebuk ni cerah nang wah ni. Ada. Wah. Lihat ni wah ni. Wah. Oh my god. Aku akan. Wah, ni pung home. Aku akan. Wah. Oh my god. Ni ada. Wow. Aku akan cuma pung ni cerah nak wah ni. Ni. Oh my god. Udah nanya ya wah. Ni. Wah. So school wah ni. Wah ni pung home dia lah. Wah. Aku ni. Wah. Oh my god. Wah ni. Ni apa ni. Wah. Mana nak upah nanai ya wah ni. Aku wah ni. Ni lah. Wah. So school wah pung ni. Oh my god. Wah ni, wah, aku ni, wow, mana hawa terhad aku ni, wah, aku ni, oh my god ni, nama, aku, mana wah, umpan apa ni wah ni, aku ni tiada wah ni, wow ni. Oh my god. Aku ni. Wah, ni koma. Wah. Ah, rumah di sana. Wah. Wah. Ni. Oh, mimpi dah wah ni. Ya ni. Wah ni. Wah. Oh, dah aku wah ni. Wah ni. Oh my god ni. Cerah dah wah ni. Tamu mewah ni, kuat ni, wah ni, oh, rawa ni, wow ni, aku ni, oh my god ni, wow ni, aku ni, bohong, oh my god ni, wow ni. Oh, so mana ni awak? Ini kan. Awak. Ni. Wah. Ni apa ni? Wah. Aku ni. Oh my god. Wah ni. Aku ni. Oh my god. Ini ayo sebut dah lah ni. Wah ni. Wah tak lagi. Wah. Wah. Mana mana wah. Apa. Oh my god ni. Wah. Oh my god. Wow. Oh my god ni. Wah dah ada di sana. Wah ni tiada. Cuma ni tiada wah lah. Wah, ada naik bayi wah ni. Wah.
Aku wah. Oh my god. Wah. Wah. Oh. Wah, wah. Oh, ni. Wah, ni apa nak dah aku nak ya. Nah. Aku ni. Madre ni wah. Wah. Ni. Oh my god. Aku wah. Ada musuh ni. Oh my god.
Wah, ini lu kum kira ngawur. Oh my god. Aku. Oh my god. Oh my god. Korban. Wah. Wow. Nihun. Oh my god. Wah, ni dia. Wow. Loko. Oh my god. Wow. Ya Allah. Oh my god. Wow. Oh my god. Benar ni wah. Oh my god.
Oh my god. Wah. Oh, sosisku lumayan. Wow, nih, wah, aku hobir lah. Wow, oh my god, nih, wah, tokoh nih. Kamu, aku coba ada, wah, wow, nih, wah, nih, wah. Wow, nih, wah, oh my god, nih, wow, nih, wow, nih, cuma ini lah, tokoh nih, oh my god, nih, wow. Oh my god. Wow. Oh, made it. Wow. Go on. Oh my god. What a strike at a pool. Oh, so, so cool. Yeah. Wow. Ini, oh, dari kok itu boleh coba kok agak aneh. Nih, aku wah. Nih, wow, nih, gue. Nih, wah. Jalan nolak ini, wah. Tanahnya ya, wah, kena. Wah. Nih, gue. Wah. Nih, gue. Oh my god. Oh my god. Tak tahu.
Oke, serah ini ya Allah. Oh my god. Wow, ni. Aku ni. Oh my god ni. Ni. Cuma ada cerah dah lah ni. Wow. Ni. Wah, ni. Aku ni. Oh my god ni. Oh my god. Wow. Dikotir aku ni. Toko aku ni. Nantang mainnya juga. Nantin. Cuma ada aku ni. Oh my god. Toko. Toko aku ni. Wah. Wow, aku kira ni ni. Wow, ni. Oh my god ni, ni semua ni. Aku ni, ni. Wah, cerah dah lagu ni. Wow, ni. Wah. Jangan aku kata ni. Ni lah banyak ya. Wow. Ni. Ni. Oh my god. Wow. Ni. Toko pula ni. Oh my god. Oh my god. Tak nak ni ke wah ni. Ni. Ni apa ni? Ni. Aku. Ha. Wah. Ni. Wah. Ni. Aku ni tu cengkeh wah. Oh my god. Ni. Wah, wah ni. Wah, tenang kau ni tu. Wow. Dah ni. Oh my god. Wah, tam tam ni cebu wah, wah sepo. Nah ni ni, wah rumput tam amin
Oh my god. Wow. Oh my god. Wow. What a poor. Oh god. Oh my god. Oh god. Wow. Is it a boy? Oh my god. Oh god. Oh god. Wow. Oh my god. Wow. The poor one. Oh my god. Wow.
Oh my god. Rokok. Wow. Nih, ini. Wah. Wow. Radian. Wow. Oh my god. Oh my god. Ya. Wow, nih. Gua. Rokok. Nih, ini. Wow. Oh my god. Nah, ini. Wah. Nih, ayo. Nih, ayo ke mountain gini, ayo. Wow. Oh my god. Wah. Wow. Rokok. Nah. Wow. Oh my god. Oh my god. Wow. Ini rokok nih. Oh my god. Wow. Rokok nih. Oh my god. Wow. Nah, jangan rokok nih. Nah, tenangnya gue nih. Wah.
Wow. Oh my god. Nih cerot dalam nih. Nih. Wah. Wow. Wah. Nih, buat cuma aku tak ada nih. Nih. Buat. Wow. Aku. Oh my god. Wow. Oh my god. Wow. Oh my god. Wow. Wow. Oh my god. Wow. Okay. Wow. Wow. Oh my god. Oh my god. Wow. Oh. Oh my god. Wah, panasnya rajin. Wow,
Wah, nih. Oh my god. Rokok ya nih. Wow. Nah, ini. Nih. Wah. Wah. Ini kita senang. Mikir wah. Nih, masuk mau kalau. Cuma ada nih. Pohon. Wah. Nih. Nih. Dah kawang ah. Wow. Oh my god. Oh my god. Nih, ayo nih. Oh my god. Oh god. Oh boy. Oh my god. God. Wow. Oh my god. Oh wow. Kematian. Wah, jangan bawa tenang aku. Nih. Nopo. Oh kok ah. Nih. Nih. Wow. Oke, kita dalam nih. Oh my god. Oh my god. Wah, dah kau nih. Masuk buk nih. Wow. Oh my god. Oh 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 my god. Oh my god. Wah. Oh. Oh god. Wah, betulnya dong. Cepat dah ni. Nih. Cuma ni. Nih. Oh my god. Oh god. Wow. Oh, dah kau ah ni. Wah. Oh my god. Wow. Wow, oh my god. Oh my god. Aku ah. Nih. Nih bo. Wah, aku. Nih. Nih, cuma awan ini sih sebenarnya.
Ya Allah, ambil pong tu dia. Oh my god. Ni. Oh god. Sudah kalah. Oh my god, pong khứ ya. Wow. Oh god. Oh my god. The pong ra la. Nào pong pong so pong ho me da ne. Wow. Oh my god. Oh god. Wow. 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 Oh, punya water. Bisa bawa. Wow. Oh, kong. Oh my god. Wow. Come on. Oh my god. Oh god. Wow. Oh my god. Wah, pung dia mok-mok. Ada mulai ni aku pung. Oh, lah. Oh my god. Wow. Oh my god. Wow. Oh god. Oh my god. Wow. Oh god. Oh my god. Cuma ewa pong ni. Dah cerak dalam pong ni. Wow. Oh god. Wow, oh my god. Oh god. Wow. Oh my god. Oh my god. Wow. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Wow. Oh my god.
Oh my wah. Toko wah. Nah, kami mau dari sana. Wah, ini tiru ya. Wah. Wah. Oh my god. Nih. Wah. Oh god lah. Nih. Nih. Oh my god. Wah. Wow. Oh god. Apa ini mana? Wah. Oh god. Oh my god. Wah. Wow. Cuma gua nih. Apa gua bawa semua ya? Baru mau di sana, kamu ya. Oh, trapi gua nih. Apa gua? Oh my god. Ini sama lu lah. Aku lah. Bukan ya. Mana mau di sana? Wah, nih. Wah. Oh my god ni. Wow. Toko wah. Wow, oh my god ni. Woo. Toko wah ni. Terang dah dah dah. Wow. Yeah. Oh my god. Woo. Apa orang sosok sekolah ni. Wah. Nih. Apa? Wah. Mana masuk bok ni tutunya baru ni. Wow. Aku ni. Nih, mu. Oh my god. Wow, ni. Mu. Oh, kira dah lalu ah. Wah. Oh my god. Wah. Wah. Oh my god ni. Nih ni. Oh my god. Wah. Cuman. Mana popo kiu. Oh. Aku ni. Masuk bok itu tu dia ni. Wah. Ada mu di sana. Ni mu di rawa. Ani pun nak view mana eh? Aku ah, ada mu di sana. Wow. Oh my god. Wah. Come on. Wah. Wah. Kita dah lalu. Oh my god. Wow. Aku ah. Oh my god. Ada mu di sana. Wah. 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 Nih. Aku ah. Wow. Oh my god. Aku ah. Cuma ada baru mungkin wah oh my god wah wah buah orang pun jebil lah ni wah oh my god wah ni oh my god wah cuma awak pun berani ya ni. Ya ini. Mu. Lau so so sku apa ni? Ha tempung apa ha? Ha tempung apa ni? Mu ni tu ingat bau ah. Aku. Wow. Ni ni. Wah.
Oh my god. Loko apa nih? Wah, nih. Oh my god. Udah cerah ada lapo nih. Emu. Lapo cuma ya. Nih. Nih. Nah, ini opo. Oh my god. Aku nih. Wah, bone ini. Nah. Nih. Oh my god. Nah. Wow. Aku nih. Nih. Oh. Aku nih. Nih opo. Ma. Ono sosku opo nih. Oh my god. Wah. Wah. Nah. Lakor. Oh my god. Nah. Wah. Ya Allah. Wah, pong ho mane. Wah. Lakor pong. Wah. Oh my god. Oh my god. Wow. Loko. Wow. Wah, lupo. Loko lah. Wow. Oh, lupo loko lah. Loko lah. Wow. Oh my god. Wow. Nih. Nih. Oh god. Wow. Nih. Ma. Terlalu. Oh my god. Nih. Go home. Oh god. Oh. Wow. Oh my god. Ya, kamu di sana. Tangan kamu ni kau. Wah, ni, wah, ni cerah wah ni. Wah, wow ni. Wah, smart awal lah ni. Oh my god, takut ni. Wow. Oh my god. Nih. Oh god. Kepung sama gue. Wah. Aduh. Wah. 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 Mana harus hati-hati lah. Ya. Ih.